Ipoh relax ke tak relax dia, bang? Ipoh tak relax. Dia tak memang relax. Koyak rabak. Spender pun sehari sekali je tukar. Kau tahu tak? InsyaAllah memang rezeki yang bodoh. Ipoh boleh challenge Penang ni? Saya nak kasih dia sama level. Sama level lah? 8 tan. Sekarang ni dia tengah viral di bumi dan di langit. Okay, bye. Habis FYP besar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa khabar? Ini ada masak ni. Ini dah masak. Dah masak. Oh. Ini yang dah berapa periuk ni? Ini periuk yang ke-6. Ke-6 eh? Satu periuk ni berapa tan? 8 periuk 1 tan. 250 kilo. Oh, panai-panai basak tu. Basuh dia punya bahang ah. Baru sekejap je dah berbeluh ni. Itu kuah dia tu. Ya. Oh, orang tak betul nanti buat tu ah. Bang, assalamualaikum. Ini nasi bang eh? Nasi bang. Nasi Pakistan eh? Nasi Pakistan. Nombor 1 Batu Pahat eh? Ya, yeah, nombor 1 Batu Pahat. Ranking Malaysia. Ranking Malaysia pergi mana-mana pun bertantan habis eh? Ya. Yeah. You padu, you mari. Ya, yeah, tu saya mari tu. Tak pernah rasa lagi ni. Nasi ni habis masak, habis masak ke sekali masak semua? Oh, habis masak, habis masak. Oh. Periuk kosong dia naik lagi. Periuk kosong naik. Hari ni bos target berapa tan masak ni? 2 tan. 2 tan eh? Saya habis semua. Ipoh tak relax eh? Oh, Ipoh tak relax. Ni merah ni dia rasa macam mana bang? Manis-manis pedas ke macam mana? Manis-manis pedas. Manis-manis pedas eh? Orang-orang muda yang penuh bersemangat ni. Tak ada rehat lagi. Daripada hari pertama? Hari pertama sampai hari ni. Kira Ipoh relax ke tak relax? Sama. Tak relax eh? Ipoh boleh lawan Penang ke ni? Boleh. Boleh lawan lah? Mula-mula bawa 4 tan. Semalam loading lagi 7 tan untuk orang Ipoh. Untuk orang Ipoh? Oh. Dia ada bau boleh lawan Penang eh? Tapi Ipoh ni memang Ipoh pekan orang handsome bang. Dia memang support eh. Bang, berapa jam dah tunggu? Baru sampai sini? Baru-baru. 20 minit, 20 minit. Oh, tak lama lah. 20 minit lah. Bagaimana? Orang Ipoh juga ke? Ipoh. Bang, spontan interview. Okey. Ipoh relax ke tak relax ni, bang? Ipoh tak relax. Dia tak memang relax. Koyak rabak. Koyak rabak. Eh? Yes. Boleh challenge Penang tak ni? Hampir-hampir. Hampir-hampir. Sebelum eh? Saya datang, orang cakap apa tau. Ini okay. Ipoh orang tak pandai makan. Ada Cina je. Saya okay. Pun dah goyang juga. Okay. Saya bawa sikit 4 tan. Main-main je lah. Okay. Saya cakap tak apalah. Kalau tak ada niaga, saya boleh pergi hiking. Okay. Tapi tak sempat, babe. Spender pun sehari sekali je tukar. Kau tahu tak? InsyaAllah memang rezeki yang bodoh. Rezeki, bang. Okay, bang, nak tanya. Hari pertama berapa tan? Hari pertama je, bang. Kita dah menjual 1.5 tan, bang. Hari pertama. Hari kedua pertama. Semalam? Hari kedua malam 2 tan lebih. Nak masuk 3. 2 tan lebih. Ini hari ketiga, bang. Ini dah kira 4 nak masuk 5 tan dah. Nak masuk ini 5 tan. Ini barang tak terjadi dekat selatan, bang. Utara boleh pergi. Okay, orang Ipoh kenal barang, yeah, bang. Eh? Ipoh memang kenal. Ya. Jadi untuk last day besok, abang target berapa tan? Kita target memang kita nak totalkan 8 tan dekat sini. Kita 8 nak berlaku tan. 8 tan insyaAllah. Okey, di Penang total berapa tan? 8 tan. Yeah. Sekarang Penang memegang ranking yang pertama okay. Dalam Malaysia. Jadi iaitu Malaysia. Ipoh boleh challenge Penang ni? Saya nak kasih dia sama level. Sama level lah. 8 tan. 8 tan. Lepas tu saya akan mari lagi Ipoh. Next bila datang Ipoh? Mungkinan lagi 2 bulan. Sebab apa tahu yang seberang mana? Meru ke apa benda tu? Meru, Aman Meru. Jaya. Yes. Aman Jaya. Dekat bye. Situ. Sekarang ni dia tengah viral di bumi dan di langit. Okey, bye. Habis FYP besar. Bye. Ah, ramai komen Aspar Badrul tu. Ah, ramai. Memang orang ramai. Dia tak pernah tengok Aspar Badrul. Sebab live orang pertama saya masuk kan. Ya, terima kasih. Assalamualaikum, bang. Salam. Daripada mana? Daripada Ipoh. Ipoh, memang orang Ipoh? Memang orang Ipoh. Tapi kali ni dah repeat kali kedua lah. Hari Khamis sekali, hari ni sekali lagi. Macam mana rasa? Padu. Dengan tekak orang Ipoh ngam eh? Ngam. Berapa lama tunggu kan ni? Ini tak sampai 10 minit. Sampai 10 minit eh? Maksudnya walaupun panjang, beratur dia tak lama lah. Lebih cepat. Okay, baik. Terima kasih, bang. Abang daripada mana? Daripada Ipoh. Ipoh? Ha. First time try ke macam mana? Ah ni first time lah. First time. Berapa lama dah tunggu ni? 10 minit lah bro. Walaupun panjang masih boleh sabarlah menunggu. Boleh. Sebab isteri teringin. Teringin. Ah, suami teruti. Terima kasih bang. Orang Ipoh ke? Tak bukan. Orang Kuala. Kuala Kasar? Ah. Datang memang nak makan lemsyeng ni? Ya. Yeah. Berapa lama dah tunggu? Tak lama pun. Ya. Yeah. You dah cepat lah. You dah cepat lah. Maksudnya kalau datang pun tak perlu tunggu lama lah. Baik. Mudah-mudahan berbalik lah. Okay. Dengan tunggu lama ni. Baik. Dah berapa lama tunggu? Baru je. Baru? Laju lah. Maksudnya walaupun panjang, boleh bersabar lah untuk tunggu. Okey. Dapat tahu daripada mana ni? TikTok? Facebook. First time cuba? First time.
Mudah-mudahan berbaloi lah dengan tunggu lama tu. Baik. Masih first time ke dah pernah try? First time. Tu siapa tengah tunggu tu? Kakak. Baik. Dah berapa lama tunggu dah? Baru je. Tak sampai lagi 10 minit. Macam mana rasa orang Ipoh? Ngam tak makan? Terbaik. Ngam air terbaik eh? Padu. Padu eh? Berapa lama beratur baru dapat? Dalam 10 minit. Ui, tak lama. Maksudnya kita beratur tak perlu tunggu lama. Okey, rasa komen yang paling jujur dan ikhlas. Tak, premium. Nasi premium. Rasa lemshin tu macam mana? Lemshin ni pun lembut, sedap. First time dia rasa lemshin merah tu. Daripada 10 bintang, berani bagi berapa bintang? 7 bintang. Baik, terima kasih. Terang dah tadi, tinggi. Sekejap je bang eh. Oh, ini orang Ipoh tak relax bang eh. Tak relax. Okey, ini pun beras tadi dah. Beras yang dah dibasuh. Oh. Ini beras basmati bang eh? Basmati betul. Usagol 1121. Usagol. Woi, sedap beras ni. Ini sekali masak untuk berapa puluh kilo ni? Berapa? 25 kilo eh? Okey, biasa nasi berapa lama buang masak bang? Ni dalam makan masa dalam 15 minit. 15 minit. Okey. Lepas tu kering nak betul-betul masak 25 minit. 25 minit eh. Nama nasi dia nasi Pakistan ah. Nasi Pakistan. Okey, ini ada masak. Oh, mantap. Oh, atas tu bawang goreng bang eh. Oh, cantik. Air tangan orang muda ni. Berapa umur bang? 28. Oi, muda lagi dah pandai masak nasi ah. Bujang lagi? Ya. Siapa yang belum kahwin cari abang ni? Pertama, kelebihan dia dapat tukang masak. Boleh masak nasi bang eh? Oh, ini dah masak bang eh? Ya, siap. Dia punya dapur ni bukan main-main bang eh? Custom. Custom eh? Oh, patut tak pernah tengok ni. Eh? Ini apa ni? Ini lamb shank yang baru nak rebus. Oh, ini belum direbus lagi ni? Oh, dia pakai tolak nak angkat berat bang eh? Ni akan direbus dulu nanti bang eh? Dia akan rebus lah? Ya. Nampak sedap bang eh? Dia sekali masak tu satu puyuk bang eh? Memang satu puyuk masak, baru masak satu puyuk lagi. Kalau tak ada diskon tu. Ya. Kalau ada, bagi dia meresap. Oh, ini nak check dia dah masak belum? Habis up, settle. Siap. Siap. Alamak. Tahu je saya tengok tadi Abang Cedo. Memang laju tu. Ini yang naik yang baru pula ni. Kali sekali jangan lupa dapatkan B goreng kuah lamb shank dapat sago. Nak naik periuk baru lah. Baik. Seronok tengok abang-abang ni buat kerja. Seronok bila tengok customer makan puas. Baik. Senang ada tu. Tak payah angkat-angkat bang eh. Oh, ini yang dah habis direbus bang eh. Kalau macam ni dah masak ke belum lagi bang? Ya. Belum lagi eh. Dia biasa kalau rebus ni berapa lama bang? 3 jam. 3 jam eh? Baik. Yang ni macam ni. Okay, dia masak. Kita keluarkan air dia. Okay. Untuk nak masak nasi. Okay. And then kita masukkan kita punya paste. Okay. Bahan. Masuk kita masak lagi. Masak lagi. Masak. Itu masak bersama paste lah. Betul. Baru dia jadi kuah. Oh, dia beza ni dengan sana bang eh? Dah ini memang target separuh masak lah. Separuh masak pun. Supaya nanti dah masak dengan paste, dia tak clash. Dia lembut lah. Lembut. Buah dia diasinkan ke, buang ke macam mana tu bang? Air rebusan. Kita makan air. Masuk kat tempat nasi. Oh, masak nasi dengan air rebusan tu. Oh, patut sedap. Orang ketujuh ya. Satu tang telah terjual. Jadi air dia memang diambil supaya dia kering lah bang eh? Tapi saiz lamb shank nasi Pakistan ni besar-besar ah. Tengok abang-abang ni makan sungguh berselera. Berapa lama tunggu baru dapat makan tu? Alhamdulillah kejap ya. Kejap ya. Rasa macam mana bang? Padu pula bang. Padu bang. Sebab tamperak ni bang, yok padu yok mesti mari. Ya. Abang dari mana? Saya daripada Kampung Gajah bang. Kampung Gajah. Rasa berbaloi tak dengan harga? Berbaloi. Baik. Berapa lama tunggu baru dapat makan? Lama tak tunggu? Sekejap je eh. Mana pun bawa ramai cepatlah. Okey, first time ke banyak kali dah makan? First time. Daripada mana? Dari Manjung.
Manjung. Okey, pemain paling ikhlas rasa dia. Pagi mari. Padu. Padu memang padu ah. Terima kasih bang Gah. Sorry ganggu eh. Okey, inilah langkah yang pertama. Selepas kita menunggu dia lebih kurang 1 jam kita keluarkan air okay. Dan kita masuk pace yang pertama. Itu yang ini adalah pace merah sambal. Pace merah pace sambal yang eh? Sama, eh. Pace yang kedua iaitu pace berwarna hijau. Okey. Macam biasalah bawang lengkuas hadir semua. Okey. Kita masukkan pace yang ketiga iaitu bahan perasa. Menu ni memang nasi Pakistan saja yang ada. Secara jujurnya resipi ni saya main hitam. Sekarang ni kita dah masuk balik. Tambah air sikit lepas tu kita biarkan dia dalam 1 jam setengah atau 2 jam. Bagi dia meresap dan dia masak dengan empuk baru dia sedap. Okey. Ini pakai air rebusan tadi lah. Air rebusan. Okey. Air rebusan kambing kena ada. Kena dan ada. Jangan ya? Air terlalu banyak nanti dia tak balance. Pada awal tu banyak gagal lah saya masak tapi sekarang saya dah buat SOP yang baru okay. Dan dah rasa semua sama. Yeah. Sebab tu kedai kat Batu Pahat masih buka sampai sekarang. Dia rasa sama. Dia balance dia lah. Kacau bang eh bawa air sikit. Okey, last masuk air rebusan. Berapa lama bawa masak? 1 jam setengah. Sebab tu kadang-kadang bila beratur terlalu panjang, dia akan putus. Sebab tak sempat masak, orang dah beli banyak. Ya. Yeah. Dia putus. Right. Walaupun kita dah ada 10 Prio. Tapi putus pun tak apa, orang dah putus. Kita berada di festival di Yayon Kinta City. Kita datang dekat sini disebabkan adanya nasi Pakistan nombor 1 Batu Pahat. Jadi suasana agak bising. Kalau mengganggu tu minta maaf. Jadi kita dah tengok cara penyediaan dia tadi yang paling best. Owner nasi Pakistan ni baru balik daripada Penang. Dan Penang dia berjaya jual 8 tan lamb sheng. 8 tan bersamaan dengan 8,000 kilo lamb sheng terjual. Dekat sini pun dia target untuk 8,000 lamb sheng juga. Okay? Jadi tanpa berbahasa basi, saya pakai glove sebabnya saya tengok daripada komen-komen netizen dekat YouTube, dekat TikTok dan Facebook, dia punya kuah lamb sheng ni kalau makan dia akan melekat warna merah. Jadi saya pakai glove lah. Massage lamb sheng dia. Sebelum tu kita nak cuba dia punya nasi dulu. Ini nasi dia. Banyak orang kata nasi dia sedap. Dia guna beras basmati jenis pusa tu. Okey, kita nak cuba nasi dia dulu. Okey. Oh, panas lagi nasi dia. Bismillah. Nasi dia memang sedap. Betul apa yang netizen kata, nasi dia memang sedap. Ada rasa air rebusan lamb sheng tu. Suapan yang kedua, bismillah. Assalamualaikum kakak-kakak, makcik-makcik. Waalaikumsalam. Nak cari emas? Alah. Mari saya tunjukkan tempatnya. Okey. Nasi dia lulus. Ini kejadian dia. Lamb sheng. Panas-panas. Dia yang sedap ni, air rebusan dia tu. Dia rebus 2 jam masanya. Kita nak cuba. Panas ni. Lembut. Pakai glove pun panas. Baru angkat memang panas. Kita cuba panas-panas. Bismillah. Lembut. Kita cuba cicah. Bismillah. Kuah dia manis, tak manis sangat. Ada pedas sikit je hujung-hujung. Ada setengah orang kata manis. Patutlah ramai orang. Rasanya berbalik lah dengan apa yang kita bayar. Saya cadang sebenarnya nak kritik. Nak cari kelemahan dia tak jumpa. Bismillah. Ambil kuah dia sikit. Jadi kalau makan tu, makan pakai gelap supaya tangan korang tak merah. Bismillah. Resepi memang direka sendiri oleh tuan punya kedai. Harga dia RM55. Nasi bersama lamb sheng. Panas. Bismillah. Nak imaginekan macam rasa makanan apa, tak boleh. Sebab memang resepi dia sedap lah. Tapi kalau dia manis saja tanpa pedas mesti tak sedap. Bismillah. Dia ada pedas, dia ada manis, sedap. Sebab saya tengok komen-komen netizen dekat TikTok, dia orang kata manis. Masih ada texture rasa pedas tu. Tu yang buat kita tekak utara ni boleh makan. Combination nasi dan juga lamb sheng punya kuah ni, bila kita gaul rasa dia ngam lah. Okay? Kita nak rasa lamb sheng dia saja. Bismillah. Lembut. Masih rasa fresh lamb sheng tu. Bersama kulit. Memang sedap. Patutlah ramai orang.
Banyak kawan saya semalam datang, dia kata, semalam beli manis. Hari ni dah ada pedas sikit. Jadi bila ada pedas, ngam, kena dengan tekak saya, orang utara boleh makan. Jadi untuk rating, kita boleh bagi 11.5 per 12 bintang. Terbaik. Jumpa di next video. Assalamualaikum.